Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Hal-hal yang dipakai ujub dan rincian terapinya. Dalam bahasa Arabnya disebut bayani aqsami ma bihil ujub. Menjelaskan bahagian-bahagian aqsam dalam huraian ya'lam anna al-ujba bil asbab. Jadi maksud aqsam di sini iaitu bahagian-bahagian sebab, sebab-sebab ujub dan juga perincian bagaimana untuk mengubatinya. Hal-hal yang dipakai ujub. Jadi maksud dia di sini perkara yang menjadi faktor timbulnya ujub ataupun berlakunya ujub dengan sebab dia. Ketahuilah bahawa ujub terjadi dengan hal-hal yang dipakai untuk bersombong diri. Ya, jadi ujub ni sebab ni bagi sebab timbulnya ujub adalah kerana kesombongan pada diri. Ya'lam anna al-ujuba bil asbab allati biha yatakabbaru. Jadi seolah-olah dia terjemahkan itu mungkin bermaksud ujub ini adalah pakaian kepada orang yang sombong. Tetapi kadang seseorang ujub dengan hal yang tidak dipakai untuk menyombong diri. Jadi ada ketikanya ujub tidak ada kaitan dengan kesombongan diri, seperti ujub dengan pendapatnya yang keliru lantaran terpedaya oleh kebodohannya. Jadi ujub dengan sebab kebodohan. Tadi ujub dengan sebab kesombongan. Mana dia seorang yang memang sentiasa melihat kebesaran diri. Dan di sana ada ujub dengan sebab kejahilan, kebodohan. Jadi pandangan dia pandangan yang keliru. Berpandangan idea dia ataupun akidahnya adalah akidah yang salah. Tetapi diperdayai oleh kebodohannya. Dalam bahasa Arab ini disebut ka'ujbihi bil ra'il khati alladhi yuzayyanu lahu. Dia tak nampak silap. Tapi dia terpedaya. Dia tidak nampak kesilapan diri dia dan dia berasa diri hebat kerana mengeluarkan idea-idea, tapi sebenarnya idea-idea itu adalah idea yang salah. Namun nampak betul kerana terpedaya oleh kejahilan ataupun kebodohan diri dia sendiri. Fama bil ujub samanya untuk aqsam. Hal-hal yang dipakai untuk ujub ada 8. Ini sebab faktor timbulnya ujub ada 8. Jadi pengarang kitab kita ini dia akan sebut ke-8 itu bersama dengan bagaimana untuk mengubati. Al-awwalu ya'jaba bi badanihi fi jamalihi wa hayatihi wa quwwatihi wa tanasubi ashkalihi wa husni suratihi wa husni sautihi wa bil jumlati tafsil khilqatihi. Pertama, ujub dengan fiziknya, dengan tubuhnya. Misalnya kecantikan, postur tubuh, hayatuhu, maknanya penampilan tubuhnya, kekuatannya,
keserasian bentuknya, suara yang bagus, husnul surati wa husnul sauti, tampang yang ganteng dan lain sebagainya. Suara dipanggil husnul surati, mana rupa paras yang cantik, mana seorang yang lawa lah, mana seorang yang lawa yang cantik, yang handsome dan sebagainya. Lalu dia memandang kepada kecantikan dirinya dan melupakan bahawa hal itu adalah nikmat dari Allah yang setiap saat bisa lenyap. Bila-bila masa boleh lenyap. Pengobatan jenis unjuk ini adalah dengan tafakur, dengan berbagai kotoran batinnya. Jadi dia naklah melihat batinnya pula macam mana. Luarannya elok, tapi batin macam mana. Padahal manusia ini, hakikat diri manusia bukan luaran, tapi dalaman. Bukan raga, tapi jiwa. Jiwa itulah hakikat diri manusia. Tentang mula, tama penciptaannya dan akhir kesudahannya. Jadi ubatnya juga adalah dengan merenung. Kalau sekalipun sekarang ni ketika di usia muda, dia cantik, indah. Bayangkan dulu ketika dia dalam peringkat mani, dalam peringkat janin, dalam peringkat baru lahir daripada perut ibu. Tidaklah indah. Sebaliknya, dalam serba kedhaifan. Lalu kasih sayang Allah lah, dan juga kasih sayang ibunya, ayahnya lah, yang menjadi faktor dia dapat kekal sehingga ke ini. Dan bayangkanlah juga, tafakur juga akhir kesudahannya. Nanti bila dia jadi tua nanti, kemudian tua bangka, kemudian mati, mereput menjadi tanah. Tentang bagaimana wajah yang cantik, tafakur berfikir jugalah bagaimana wajah yang cantik dan tubuh yang gemulai itu akan terkoyak-koyak oleh tanah. Mana bercerai-berai dalam tanah dan membusuk di kubur hingga menjijikkan. Itu semua akan membuang ujub daripada diri dengan sebab tubuh, kecantikan dan kesempurnaan tubuh yang diberikan oleh Allah. Yang kedua, faktor ujub yang kedua, kedikdayaan dan kekuatan. Al-batshu wal-quwwatu. Al-batsh. Al-batsh maknanya kekuasaan lah. Kekuasaan. Wal-quwwah. Dan juga kekuatan. Jadi ujub dengan sebab al-batsh. Dia boleh, makna al-batsh ni tindakan membalas. Kemampuan dia untuk membalas tindakan orang lain. Ini juga menjadi faktor seseorang itu kagum dengan diri dia sendiri. Kama hakka an qaumi 'adin hina qalu fima akhbarahu Allah anhum man ashaddu minna quwwatan. Sebagaimana dikisahkan tentang kaum 'Ad ketika mereka berkata, siapakah yang lebih besar kekuatannya dari kami? Jadi mereka sombong dan mereka ujub dengan sebab kekuatan. Surah Fussilat. Surah Fussilat ayat 15. فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً. Adapun kaum 'Ad, kata Allah, فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ,
maka mereka menyombong diri di bumi bighairil haqq, tanpa sebab yang benar. Wa qalu, dan mereka berkata, man asyaddu minna quwwatan. Siapa yang lebih kuat dari kami. Di sini terjemah, siapa yang lebih besar kekuatannya dari kami. Jadi ujub dengan sebab kekuatan. Wa qad yatakillu mu'min aidan ala quwwatih. Bisa jadi orang mukmin juga mengandal juga kekuatannya sendiri. Makna bersandar kepada kekuatannya sendiri, sebagaimana diriwayatkan tentang Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi kalau tadi kaum Ad ini kaum kafir, tapi boleh berlaku juga orang mukmin. Dia sendiri pun kadang-kadang terungkap juga daripada ucapan dia, ta'jub itu. Sebagaimana teguran yang telah diberikan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman alaihissalam, sebagaimana diriwayatkan tentang Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi Sulaiman ni, semua Nabi adalah Muslim. Dia pernah berkata, sebagaimana hadis dalam Sahih Bukhari, sesungguhnya aku akan berkeliling malam ini kepada 100 wanita, mana hamba-hamba dia, tanpa menyatakan insya-Allah. Maknanya dia, bila dia memerlukan tentera-tentera yang kuat, maka dia pun dengan yakin pada diri sendiri, dia kata, aku akan mengelilingi isteri-isteri dan juga hamba-hambaku. Aku akan bersama mereka, mensetubuhi mereka, dan pasti akan lahir daripada rahim-rahim mereka ini generasi yang kuat, sebagaimana aku. Lebih kurang begitulah tujuan dia itu. Tanpa menyebut insya-Allah. Dia tak sebut insya-Allah, sepatutnya dia sebut insya-Allah, daripada benihku ini akan lahir 100 prajurit. Tapi dia tidak sebut insya-Allah. Jadi Allah lalu tidak diberi anak yang diinginkan. Lalu Allah Ta'ala mentakdirkan anak-anak yang lahir itu semuanya adalah cacat-cacat belaka, yang tidak mampu untuk menjadi prajurit, tidak mampu untuk menjadi tentera. Ini teguran sebagaimana Allah menegur Nabi Muhammad SAW dalam ayat Quran dan sebagainya. Dan sebenarnya teguran Allah untuk Nabi-Nabi ini adalah untuk umat, untuk yang tibar kepada umat. Nabi juga pernah berjanji tanpa menyebut insya-Allah, sebagaimana surah Al-Kahfi. Lalu Allah menangguh wahyu selama 15 hari, dan setelah itu Allah Ta'ala menegur Nabi SAW, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun zalika ghadan. Jangan kamu mengucapkan pada suatu, aku akan buat esok, kan, tapi ucapkanlah, aku akan buat insya-Allah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Ujub kekuatan mengakibatkan kekalahan dalam peperangan. Inilah akibat ujub. Kalau kita dah mula sembang tinggi ujub, maka Allah akan menimpakan ketewasan sebagaimana berlaku kepada tentera Islam semasa perang Hunain. Wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a wa dhaqat 'alaihimul ardu bima rahabat. Surah apa ni? Surah Taubah ni. Laqad nasarakumullahu fi mawatin katsirah, kata Allah. Sesungguhnya Allah telah menolong kamu pada medan yang banyak, pada medan pertempuran yang banyak. Wa yauma Hunainin, dan ingatlah pada ketika hari perang Hunain, id a'jabatkum kasratukum, ketika bilangan kamu yang ramai itu menimbulkan ta'jub,
menimbulkan kekaguman kepada kamu. Falam tughni ankum syai'a. Tapi sedikit pun bilangan kamu itu tidak memberi guna, memberi kejayaan kepada kamu. Wadaqat alaikumul ardu bima rahabat. Sehingga akan bumi yang luas itu menjadi sempit kepada kamu. Summa wallaitum mudbirin. Kemudian kamu bertempiaran lari. Jadi pada ketika itu tentera Islam 10,000, tentera musuh 10,000. Dan ada riwayat menyatakan tentera Islam 12,000, tentera musuh 10. Sehingga akan ada di kalangan tentera Islam yang terlepas kata di mana mereka mengucapkan, kalau dulu kita sedikit, kita boleh menang. Hari ini kita ramai, pasti kita akan menang. Lalu Allah mentakdirkan, bila mereka sampai di lereng bukit, tentera-tentera musuh Hawazin telah pun sampai dulu, telah pun mengambil tempat strategik dan menyerangi, menghujani mereka dengan anak-anak panah dan bertempiaran lari. Melainkan Rasulullah dan juga orang yang setia dahulunya, Al-Qawaidus Sulbah, bersama dengan Nabi SAW. Kemudian Allah menurunkan kemenangan, kebantuan kepada Rasulullah dan juga kemenangan kepada tentera Islam. Jadi menang bukan dengan sebab bilangan yang banyak, tapi dengan sebab semata-mata pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujub dengan kekuatan mengakibatkan kekalahan dalam peperangan, pencampakan diri ke dalam kebinasaan, terburu-buru melakukan serbuan. Terburu-buru. Jadi bila kita terlalu yakin dengan diri kita, jadi kita menyerbu musuh tanpa berfikir dan tanpa membuat semakan semula. Mungkin ada strategi musuh yang kita terlepas pandang dan sebagainya, tanpa kita bertanya pada orang lain, bermesyuarat dan sebagainya. Dan serangan terhadap yang ingin diserang. Terburu-buru melakukan serbuan dan serangan terhadap musuh yang ingin diserang. Terapinya ialah dengan mengetahui bahawa meriang sehari saja bisa melemahkan kekuatannya. Wallahu'alam. Kenapa dia terjemah meriang? Mungkin bahasa, kalau bahasa Arabnya, wa ilajuhu wa ya'lam anna humma yaumin tad'ufu quwwatuh. Terapinya ialah dengan menyedari bahawa jika Allah menimpakan demam sehari saja, sudah bisa melemahkan kekuatan kita. Maknanya kita berasa hebat dengan kekuatan diri kita sendiri. Cuba bayangkan, kita pernah demam. Baru sehari saja Allah menimpakan kepanasan pada tubuh kita, kita demam, sudah hilang segala kekuatan, dah longlai, tak mampu nak buat apa-apa lagi. Jadi bayangkanlah kalau Allah menarik lebih daripada itu lagi. Jadi menggambarkan kepada kita bahawa tidak ada kekuatan kita sebenarnya. Kekuatan itu semuanya daripada Allah. Karena bila Allah Ta'ala tarik sikit saja, bau ditimpa demam saja. Ya'lam anna humma yaumin. Humma ni demam. Walaupun sehari saja, tad'ufu quwwatuh, sudah melemahkan kekuatannya. Dan menyedari bahawa apabila ia ujub dengan kekuatannya, bisa jadi Allah akan mencabutnya dengan sebab pelanggaran paling ringan dilakukannya. Jadi walaupun kita beriman, tapi kita ujub, bila berlaku sikit kesilapan saja, Allah Ta'ala tidak ada rahmat lagi untuk kita. Sebab kita ujub, sebab kita rasa kita hebat. Tapi jika sekiranya kita sentiasa berasa rendah diri, berdoa kepada Allah, ya Tuhanku, Engkau berilah kekuatan kepada kami. Kami tak ada kekuatan langsung. Maka mudah-mudahan jika kita melakukan kesilapan sekalipun, Allah masih merahmati kita dan Allah tidak ambil kisah dan kesilapan itu. Sebaliknya Allah terus membantu kita, di samping mengampunkan kita. Jadi tuan-tuan sekalian, dua
ada lagi 6. Ini kita sambung nantilah insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.